Good. Thank you. Hmm? Orang nang sini, orang aku ingat. Dan dia suruh terkunci semua pintu apa atau pagi itu. Dia tak sama lepas. Dia lari. Dah sejam. Ini crouch lah, aku nampak crouch. Tunggu tu mau begini dah. Nak. Oh, makan malam dia. Oh, dah makan malam sudah. Dan iblis. Anak punya rumah ni rumah. Apa Muiz? Dan sedia untuk semua lah. Tu, tampaknya apa tu? Lau. Siapa? Siapa? Mari apa? Tutup. Oh. Jangan dulu jangan. Ini pun, ini pun ya. Ini pun tu suruhnya tutup semua ni. Oh. Yang saya kira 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 kan merah kan itu apa tu lah kira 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 yang wide open tu open. Dan dekat sini. Tapi semua bawah lho, sebab yang kalang kerja muka. Punya foto. Mana ada? Masih yang besar. Lock. Kau close lah, keluar berapa? Lalu dia dekat depan. Ya, apa ni? Apa ni? Andi kau missing. Buat dia pembantu lagi. Rusak ni. Siap. Nak masuk dia bukan dekat saya. Baik tu pintu. Okey tu, at least kau suruh rumah sana kamu. Oh, satu. Bukan ni kau kesini sendiri. Sekarang ni, Maskus. Ibu punya apa tu? Nanti tu. Tidik! Jadi banyak kondor ni. Apa? Serius ke? Dia mau buka besok. Place lah. So, either way. Either way, ikut apa ni? Ikut story lah ni.
Tinggal berapa menit? Oh, segitu. Oh, mesti juga cari barangnya. Eh, bunyi entah apa, bunyi apa tu? Kaki tu, kaki tu, kaki game. Ada kitchen tu dek, ya ada paper. Tutup, tutup semua. Ya, mas ke? Eh, cuba cek sebentar. Eh, kau cek atas kan? Belum. Nah, kau mau cek atas sebentar, nanti kau ambil di belakang. Ini sana pintu. Kan, kan. Mata kau lusa kan? Ini sini, eh, mas ke? Jatuh. Ini. Ya, pasti. Ya Allah, di tingkap atas apa kan tu? What the heck? Nah, nah, kita dah betul. Nah, nah. Bukan ni blik ni, ya, itu. Semua salah. Sudah. Okay. Eh, ada gaya. Best bro. Sudah. Banyak orang window yang kesan, eh. Takut izin dia bang. Kenapa? Takut dia sih. Izin tu izin, izin ke sebelah kami. Kau jumpa nama ini. Kau jumpa nama ini. Hello. Ini semua kaki dalam rumah. Ya rumah, rumah. Okay, okay. Come on, too. Hey. Take a big dump. No, no, one of you. Oh, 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 oh. Yeah. What's that thing, bro? Lo, you dapat film jamin, dapat lali, ne? Oh, iya, bener. From camera, mas mula saat itu, kan? Eh, payah, ya. Ya Allah. Dek, terus. Bah. Nah, mau ni. Eh? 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 Tunggu, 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 tunggu. Ah, next. Nasib kedua, kedua. Oh, mesti yang kedua. Ini begini. Begini ya. Ket, ket. Loh, saya pun cinta lagi tu. Gimana? Kunci di bawah itu. Itu Black Parents nya tadi. Ah, kita pun sama Black. Ya Allah. Eh, apa yang kita nak kata tipu tu, guys? Ada. Berarti bunyi. Cek mulai. Ya, cara YouTube kami main yang seorang. Kalian santai belum kaya kan? Telefon lah. Oh, wow. Lagi gila. Mana tu, Muiz? Ah, dia bukan tipu. Oh, jatuh juga itu. Tadi sih lah. Ya. Oh, stop.
Tuloy. Tinapal mo kaya sila. Check. Bandit! Oo, oo. You must find the key. Ba, ba sudah. Sudah. Lu mau tidak ya? Lu mau tidak ya? Tidak. Phone line used to be dead. Abis kan? Tadi kita wah, tadi kita masuk. Enggak karena ni leh, sendirinya. Kok ah, sing, cik. Tu yang dia merah apa? Tangan tangga. Tangga. Eh, baik, kusuk-kusuk ni. Coba cek ke, cek ke. Iya. Nanti kita gimana ya? Oh, mesti ambil semua dulu boleh juga. Itu pun, kau mesti cari semua ini, kata kunci. Satu ini cakap, di luar ada poster lah. No way I'm going outside, man. Saya cakap dulu. Ini buat tanpa poster. Macam tu. Ya, 17 minit bah sudah. Tapi kalau kita sini, ani apa yang masuk ah? Still want to go out? Or check milik master tu, master magic key dia kunci. Kalau ada lah dia, keluar pasal tu. Nah, aku. Okay. No, see. Jadi, tampar Muhammad ya. Mon. Missing boy. Ah. I remember that one. Masuk lagi, masuk lagi. Tapi itu orang kan? Oh, tidak. Poster ni kan? Ini, nak open je. Cepat. Ayo, saya akan. Ada sana merah. Tidak, tidak. Eh, bukan. Oh, itu sini. Bicara tu, kalau akan masuk ada sini ni, pertama ada. Ada tu, poster. Kau baca lagi. Nak di jurang kan, nak di jurang nampak tu orang harus ke rumah gitu. Nah, that way. Tapi Ani pulang ni. Oh, I see it. Ah, Astor. Okay, ambil tekun cek agak. Apa? Mau beritahu? Bukan. Kan kita harus. I love you ya. Auba. Aduh. Cepu jalan satu tuan. Okay. Dia pun ada. Eh, Steven, survei dia. Nah. Belum ada. Ah, I'm missing something. Nah, tu dia mahu suruh, dia suruh apa dia? 66 in order yang berang. Tidak. Oh, ya. Ada aku miss ke dia di bawah. Sekarang aku pusing dia. Tidak. Tidak.
편이죠, 그렇죠. 엑셉트 라이트 왜 벌써 라이트 아드베트리야 어 라이트 게로 게로쌤 lock the house 네 belum 발음 에 bahar kita beli apa yang mesti di sini terus lima men buka pintu apa enggak aku dah flash lah kan? Selama ini, mana ambil dia dari flash lah? Kenapa? Nah, apa sih? Left click home. Dah keluar? Ini gak sana. Eh, di sini tuh ya? Tidak continue. Astaga, apa ada? Belum ada. Tadi cuy konsol sama PC lain ya? Ini sudah sudah. Ah. Udah. Kunci itu sih. Kunci. Silakan coba. Berarti ya? Mungkin Ibu, itu pun baik sudah ada kah? Dulu ibu nya. Tidak. Bagi itu kunci. Unlock terus. Ah? Mesti lihat. Unlock bilik si atau sikit. Anak biliknya ada beti. Jadi tu kau ada hati ya. Boleh. You'll hear someone screaming out. Beyond the bed. What is it? Investigate scream beyond the bed. But okay. Jangan tadi investigate. Baca. Itu nak bengkel lah tu. Masih apa tu? Lagi pun suruh kan? Lelek-lelek. I'm coming for you with a deal. Banyak.
마프니. 아니면 사운드. 哦，你们那边？那边。哦，算了，开放了。我，我不用这个。在办公室。对。可以。Oh my god. Yes. 뭐나? 응? 뭐나? 모르다 오. 반대 가는 분이냐니? 아이 아이. 그는. 어디 가고 있어? 나오. 응? What of the 뭐? Yes. 제리 봐라. 아, 그리고 날이시냐? 이거 짭 딱 보이냐? 당신 깨끗 제리 봐라. 헬 노. 파인. 아, 그, 아, 그, 아, 그. 그래서 뭐라? 뭐라 하지 마. 에이, 너무 너무 무슨 나쁜 보스? 네네네, 잠깐만. 무슨 나쁜 보스? 일랑. 무슨 나? 오픈나, 오픈나. 알았다. 나 저기 피치네. 왜 스포츠 버리면 밸런스 프리에 아이 두 아니 나이 아니 나이 뜨기네 아트 리기 기런데 리기 답답 안 됐대 보사 아 그래서 보스 안 돼 어떻게 한번 뭐야 이거 What is this place? What is this place? 이거 봐 바이 어떻게 봐 아 가장 좋나 아 됐네 에? 아 이게 누구나 이따가 저만 한 살이 또 저만 한 거지 또